Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di kanal YouTube Sutarno Azaria Adventure. Alhamdulillah telah kita tampilkan sebuah ceramah dari Ustadz Adi Hidayat di Universitas Muhammadiyah Riau, Umri, dan di dalam materi ceramah beliau ini, di akhir ceramah beliau mengundang mahasiswa atau mahasiswi yang beragama non-muslim untuk naik ke panggung dan meminta kepadanya untuk dibacakan sebuah ayat, yaitu Yohanes 3 ayat 16. Kemudian yang menjadi permasalahannya di sini adalah Ustadz Adi Hidayat Hafizahullah Ta'ala memiripkan Yohanes ayat 16 tersebut dengan surah Maryam ayat yang ke-31. Ustadz Muammar Ma'ruf LCMA saat mengisi pengajian Islam ilmiah di Masjid Al-Mu'minin Pekanbaru Riau membahas kitab Asmaul Muhammadiyah. Kita simak dengan saksama jawaban beliau saat ditanya oleh audiens atau jamaahnya apakah ada isi kandungan yang ada di Injil dengan yang ada di Al-Quran itu ada yang sama. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ustaz daripada Z Umar. Assalamualaikum Ustaz. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya. Kerana kitab Injil lebih dahulu diturunkan daripada Al-Quran, jadi yang mahu anda tanyakan, apakah benar ada yang sama isi kandungan kitab Injil dengan Al-Quran? Kerana anda dengar ada yang seorang ustaz mengatakan Injil dan Al-Quran ada yang sama. Syukran. Injil yang asli, Taurat yang asli itu sama dengan Al-Quran. Ada kesamaan dengan Al-Quran. Banyak di ayat dalam Al-Quran, wa huwa musaddiqan lima ma'ahum. Al-Quran itu adalah membenarkan apa-apa yang ada dalam Taurat dan ada dalam Injil. Yang asli. Tetapi zaman sekarang tak ada lagi yang asli. Injil sekarang itu dah banyak dirubah oleh para pendeta. Dan itu bukan cakap saya, itu kata Dr. Zakir Naik. Dan ini tak dinafikan oleh pendeta-pendeta tersebut. Dr. Zakir Naik mengatakan ini sudah dirubah oleh para pendeta sehingga dipotong depan, potong belakang, potong tengah, tujuannya ada kepentingan-kepentingan tertentu. Ini masalah ni kerana isu akhir-akhir ini ada salah seorang ustaz yang seorang tuan guru membuat satu majlis dengan orang Kristian dan dibuat dengan yang lain-lain juga, dan dia nak collabkan antara Al-Quran dengan Injil, yang mana orang Kristian ini berani dengan jelas dia katakan bahawa dalam Yohanes 3 ayat ke-16 bahawa Tuhan kerana sayang rahmatnya kepada umatnya bahkan dia hantar anak tunggalnya kepada manusia, dan siapa yang beriman kepada anak tunggalnya maka dia akan dapat berkat. Lalu ustaz ini membacakan surah Maryam ayat 30 dan 31. Qala inni abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yang diterjemahkan yang 30 dia tak terjemahkan, dipotong yang ke-31. Dikatakan bahawa Al-Quran ini, tengok, Nabi Isa itu diutus untuk memberikan berkat kepada seluruh umat manusia. Ini sebenarnya niatnya nak apa? Nak mengajak orang sama-sama bahawa ajaran ini, ajaran Kristian dengan ajaran Islam itu sama. Jadi ustaz ini punya pahaman liberal yang nak menarik orang kepada at-ta'adudiyah ad-diniyah, pemahaman pluralism, semua agama sama, tapi dibungkus dengan toleransi. Ini bukan toleransi, tapi ini kolaborasi. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa dia tak katakan qala ini Abdullah, aku hamba Allah? Tengok orang Kristian berani mengatakan tadi Tuhan punya anak tunggal. Kenapa dia tak baca ayat yang ke-30?
Aku ini hamba Allah. Iaitu Nabi Isa mengatakan aku hamba Allah. Yang orang Kristian mengatakan anak Allah. Ingat jemaah dikasihi Allah. Berarti dia potong depan, potong tengah, potong ini. Tujuannya apa? Pasti ada kepentingan tertentu untuk menyenangkan hati orang. Berarti perangainya sama juga dengan pendeta yang potong depan, potong tengah, potong kiri daripada Injil. Tujuannya untuk kepentingan tertentu. Na'udzubillah min dzalik. Ini bukan toleransi jemaah. Toleransi orang punya ibadah, orang Kristen punya ibadah, jangan ganggu mereka. Mereka punya ibadah mereka, kita punya ibadah kita. Lakum dinukum waliyadin.